we were not getting support. Until one day, somebody shared our poster, and that person was Nana Mahazan. Thank you so much. Hai, saya Nana Mahazan dari Akademi Fantasia yang pertama. Saya sokong Kong. Jadi anda pun patut sokong Kong. Okey, kita sama-sama menderma buat anak sekalian. My name is Vince Chong from Akademi Fantasia first season and I'm supporting Kong. Hey, saya Zizi dari Akademi Fantasia. Saya sokong Kong. Kami sokong Kong dan anda pun patut sokong sama. Jangan lupa untuk menderma. Saya sokong Kong. Saya Dafi dan saya sokong Kong. I am supporting Kong. Supporting Kong. Hai, saya Nija daripada Akademi Fantasia 1. Saya sokong Kong dan anda patut sama-sama sokong Kong. Jangan lupa menderma. Saya Reza Muhammad daripada Akademi Fantasia. Saya sokong Kong. I support Kong. I hope you do too. Saya sokong Kong. K-H-O-M. Dan anda pun patut sokong juga. Hai, Assalamualaikum. Saya Farzana. Apa kata kita sama-sama membantu pelarian Syria yang kini berada di Jordan. Mereka ini memerlukan bantuan kita. Yes, anda yang sedang menonton, kalau nak tahu bagaimana dan di mana perlu anda salurkan wang-wang itu, right, inilah nombor-nombor yang perlu anda tulis dan boleh anda masukkan wang-wang yang ingin anda terima. Moga bantuan anda itu dapat memberikan keceriaan kepada mereka di luar sana. Dan yang pastinya, saya Fahmuzana menyokong. Dia dekat sana, anak-anak dia, cucu dia ada sakit lah. Tapi tak ada alergi sebab tadi. Kita duduk.